ada my friend. Ini ada kupon aku nak buat spin gacha yang baru, yang Hellspawn ni dengan bounty box tu. Tapi aku spin bounty box dulu lah, sebab aku play box ni nanti. Nanti kalau aku spin awal sangat, korang tak tengok kan, kita spin yang ni dulu. Macam biasa yang kalau sampah jadi lead. Ada 6 token total. Kita nak spin yang ni, complete box. Mungkin dapat Hellspawn ni. Hellspawn ni pedih tu. Kalau tu kalau kau nak tahu, aku ada buat video tapi tak upload lagi. Tunggu dulu. Let lu. Okay, kita tengok dulu spin. Bismillahirrahmanirrahim. Selong ah. Dapat 999 pun. Dapat 300 pun okay. Okay. Try. Star Silver ni, Silver Wolf Grenade 5 star. Apa yang 5 star? Stekar Blackers 3 hari. Not bad. Last 4 star Shogun. Boleh lah. Not bad lah. Tambahan hari. Not bad lah. Lepas shotgun, lepas tu bomb ni boleh je pakai kan. Nanti lah pakai, aku tak main lagi sekarang. Aku tak tahu kenapa aku tak main, nanti kot aku main. Sekarang kita main of ghost dulu. Okay, thank you for watching. Sambung video, next video. Okay, peace. Ewa. Mission accomplished. Kau lah, aku tak boleh setiap kat sini, tak boleh jumpa. Double kill. Headshot.
Tak, aku tak nampak body. Ultra kill. Body aku, Didi. Mission accomplished. L. Ah, tak budak Arab ni memang tak nak tinjau ke babi? Sayang mah aku. Tak beri. Harap ni membagi ke Arab. Yeah, bos. Huh? Yeah. Apa? Stop. Mati. Elu tu kat mid. Pring out. Ya ke belakang. Jadi ini. Nah, masuk dalam sikit, dalam masuk. Ah, okey. Dari situ cantik lah. Tengok ah. Allah, dah lama, dah masuk, dah masuk, dah masuk, dah masuk, dah masuk. Jalan store. Atau ready. Double kill. Headshot. Stop. Ultra kill. Jangan bagi mid. Aku jaga A. Allah, dua dekat, dua dekat apa? Spawn. Teluk.
slope, armor slope. Jangan tahu. Ultra kill. Babi lah mah, pedih bodoh. Kena try? Tak nak. Wah, dia fight lawan North Star. Memang anak sundal, tidak kagum. Dalam. Kau rush buat apa, bos? Aku jaga A, aku jaga mid dengan Mary. Ellie lah. Mary. Thank you.